Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK akan mengadakan perjumpaan dengan Persatuan Hotel dan Pemilik Restoran minggu ini berhubung semakan semula caj perkhidmatan. Ketua Setiausahanya, Datuk Seri Alias Ahmad berkata, kekangan utama dalam isu ini ialah isu perundangan. Ini agak sedikit mempunyai siri yang lebih lanjut. Saya nak kata complicated, tidak complicated, tapi ia melibatkan legislation dan juga melibatkan juga Industrial Relation Act dan juga Industrial Court yang melibatkan CA, Collective Agreement. So, jadi untuk menyelesaikan keseluruhan itu memerlukan sedikit masa. Perbincangan itu turut membabitkan penjelasan definisi secara khusus berkaitan caj perkhidmatan. Definisi kepada service charge. Definisi itu kita kena detail dan fine tune the definisi, sebab sekarang ni kita lihat ada restoran menggunakan istilah restaurant charge. Ada yang katakan tips, ada yang menggunakan labor charge. So, bermacam-macam jenis charges dikenakan. Jadi, ini kita kena fine-tune supaya once kita buat satu peraturan tu dia cover banyak perkara. Hasil kajian kementerian dan NGO mendapati pengguna menolak 100% caj perkhidmatan itu. Satu jawatankuasa ditubuhkan untuk menyemak semula caj perkhidmatan 5 hingga 10% yang dikenakan pihak hotel serta restoran kepada pengguna. Alias ditemui dalam sidang media mengenai pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST di Ibu Pejabat KPDNKK pada Selasa.